Hari ini Cik B nak share dengan you all tiga cara untuk mengatasi masalah perasaan hasad dengki. Okay, so yang pertama sekali of course kita kena buat satu dengki tu dengki yang sangat positif. Yang kedua kita kena elakkan untuk buat perbandingan dengan kehidupan orang lain. Dan yang ketiga kita kena rasa nikmat bersyukur tu yang Allah berikan pada kita apa saja. Okay, kita kena bersyukur dahulu. Barulah kita boleh elakkan perasaan negatif negatif yang ada dalam diri kita, tukarkan kepada positif. Jadi kalau ada sebarang pertanyaan, boleh roja-roja Cik B. Bye.